Mari kita belajar mengenal hewan. B, panda. B. This is camel. This is cat. Cattle. Cricket. Caiman. Deer. Snake. Dog. Dolphin. Pigeon. Duck. Eagle. Elephant. Fox. Frog. Goose. Hippo. Horse. Leopard. Lion. Monkey. Mosquito. Moss. Owl. Peacock. Penguin. Cock. Seagull. Sheep. Swallow. Rabbit. Tiger. Pig. Wolf. Now, kita ulang lagi. Panda. B. Camel. Cat. Cattle. Cricket. Caiman. Deer. Snake. Dog. Dolphin. Pigeon. Duck. Eagle. Elephant. Frog. Goose. Hippo. Horse. Leopard. Lion. Monkey. Mosquito. Mouse. Owl. Peacock. Penguin. Cock. Seagull. Sheep. Swallow. Rabbit. Tiger. Pig. And wolf. Okay, sekian. So